merawat. Merawat. People. Pesakit. Dokter merawat pesakit. Dokter merawat pesakit. Posmen menghantar surat. Posmen menghantar surat. Posmen menghantar surat. Okay. I got my pencil. K I K I E R A. What name? What's that? This one, don't you? What name? I don't know. 3, 5, 2, 4. This one? Guru. You like? Like lah, Guru. Hi, Guru. I know Petanu. Yes, lah. Put. Do? Go.